Kehadiran Adam amat diragui oleh orang di sekelilingnya. Namun, demi menyelesaikan hutang, dia terpaksa memanggil rakan-rakannya untuk menjalankan satu misi. Sebab orang jahat macam awak tak layak. Salah ke bang saya nak masuk pertandingan nasyid tu? Saya tengah nak berubah jadi manusia yang berguna. Maulidur Rasul datang lagi. Isnin ini 10 malam. Cintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salam Maulidur Rasul. Ikhlas daripada TV3.